Okay, Assalamualaikum geng. Aku ada beli helmet untuk anak aku. So nak unboxing lah dia punya ni. Ni beli kat Indonesia Dia nama apa tak ingat lah. Tengok buka dia. Sana tempat. Kotak ada. Tak boleh pakai pisau tu. Kotak dah barai. Kotak dia. Toloklah keadaan dia. Okey. Helmet dia. Keadaan dia macam ni. Buka dulu. Okey. Ni jenama apa Ni tak visor hitam. Tak tahu dia bagi visor hitam ke tak ni. Buka lah. Koyakkan dulu lah. Buka. Ni satu. Harga dia pun murah. Tak ada mahal sangat. Dalam RM50 macam tu. Okey. Okey. Dah. Ni dia punya pembalut dia. Kita buka. Tengok dia punya tu. Okey ke ada defect ke, kita kena buat video kan. So kalau tak buat video nanti susah pula nak percaya kan. Okey. Okey. Ni size untuk kanak-kanak lah. Alright. Okey. Size untuk anak-anak. My Little Pony. Ni pun sama My Little Pony. Ni belakang dia. Ni ABS material. Ni ada SNI lah. Indonesia punya. So dia punya helmet dia. Dia punya visor dia. Dark visor. Ni nampak macam cantik comel lah untuk budak-budak ni boleh pakai kan. So harga pun tak mahal, murah sahaja, RM50 boleh dapat. Dia punya clip tu okey. Pakai clip. Macam orang dewasa punya lah. So okey. Ni dia punya keistimewaan dia. Apa dia ni? Benefit dia. Ni saiz apa ni? Hand masa kini dan aman. Okey. Ni lebar model 3 dimensi. Dia cakap ada perlindungan dari sinar UV, menjaga dari silau, design aero shell, pusat ventilasi aeroflow, perlindungan dual core. Bahasa Indonesia ni, helm nyaman, model sport racing. Okey. So kita tengok kat sini lah. Kita tepi dia. Kan, kita buka dulu dia punya visor dia. Cantik tak cantik? Nampak cantik suka anak aku nanti. Lawa ni kan helmet ni. Papa belikan helmet. Ini tu bentuk dia. Tu. Ada tepi macam ni So kepala ni muat ni. Ngam-ngam muat ni. Bolehlah ikut nak pergi ride ke apa kan. Pergi ride dekat-dekat je kan. Ni nak tukar visor ke apa, buka kat sini lah. Helmet tak mahal, murah saja, design pun okey. Color pastel pink tak silap aku pilih ni. Okey, link dia dekat bawah lah. Dekat bawah video. Okey, itu saja video kali ni. So harga murah, design pun boleh tahan cantik. Visor hitam. Dia bercakap ni memang elok lah. Dia ada SNI yang Indonesia punya, macam sirim lah orang cakap kan. Okay, cantik tak cantik? Boleh komen Kalau tak cantik bagi tahu. Kalau cantik boleh beli untuk anak perempuan lah. Anak lelaki aku tak ada, anak perempuan. Okay, lepas ni seronok lah dia boleh pergi ride dengan aku. Alright, itu saja geng. Bye, Assalamualaikum.